terkejut, ikan jadi terkejut. Wow, ruang tasik. Bala besar. Oh, besar gila. Cikgu, standby second round. Jaga dia njok balik. Bala besar ruang tasik. Lagi ruang tasik biasa ngikut tu. Kan? Ada seko pergi kat situ. Ada seko pergi ruang tasik kat situ. Ada ngikut seko kat situ. Ada ngikut? Ada. Tak campak boleh ke? Tanok. Eh? Ruang tasik tanok. Aduh. Boleh campak lagi tak? Kejap. Takut dia pusing lagi ni. Ruang tasik. Tahu. FG sampai dah? Tak lagi. Oh tu dia kat bawah. Ui, so. Rendahkan sikit joran cikgu. Okey cik. Alhamdulillah. Ya Allah. Woah.